Numerot. Tanskan kieli. Tal. Dansk. 0. 0. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 8. 90. 90. 100. 100. 1000. 1000. Miljoona. Miljoon. Miljardi. Miljard. Muista tilata kanavamme. Glem ikke at abonnere på vores kanal.